Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini hari Sabtu 1 hari bulan November 2025 Jam lebih kurang 10.20 malam dan secara khusus pada hari ini melalui video ini saya berhasrat untuk memberi beberapa penjelasan Secara khusus berkaitan dengan isu kedaulatan undang-undang negara bersabit dengan perjanjian timbal balik perdagangan di antara Malaysia dan Amerika Syarikat yang ditandatangani oleh Presiden Donald Trump bersama dengan Perdana Menteri Malaysia ke-10 Anwar Ibrahim pertama sekali saya tidak berhasrat untuk mencampuri isu-isu berkaitan dengan ekonomi mahupun keuangan dan perdagangan secara khusus kerana perkara-perkara itu telah disentuh dengan panjang lebar oleh pakar-pakar bidang tersebut sama ada yang menyokong kandungan-kandungan klausa berkaitan dengan isu-isu berkenaan maupun yang menentang. Dan pandangan-pandangan ini bukan sahaja datang daripada pakar-pakar tempatan tetapi ada juga pakar-pakar ekonomi dan keuangan luar negara antarabangsa yang telah memberi komen berkaitan dengan negativiti di pihak Malaysia di dalam perjanjian tersebut. Itu bidang ekonomi, bidang perdagangan mahupun bidang keuangan dan tarif. Saya tidak berhasrat nak menyentuh sebab saya cuma adalah seorang rakyat Malaysia berlatar belakangkan perundangan. Keduanya, antara isu perundangan, keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang yang dibangkitkan oleh pelbagai pihak perundangan berkaitan perjanjian tersebut telah memungkiri kebebasan dan kedaulatan negara dalam isu-isu hubungan antarabangsa dan perjanjian-perjanjian yang bakal dimasuki dengan mana-mana negara lain maupun polisi-polisi yang dipelihara di bawah peruntukan-peruntukan perlembagaan telah menyentuh bahawa terdapat pelbagai klausa yang membangkitkan persoalan-persoalan mendalam berkaitan pencabulan atau kemungkinan pendedahan pencabulan kedaulatan negara secara khususnya ramai pihak telah menyentuh klausa-klausa seperti klausa 2.3, 3.1, 3.3, 5.1, 5.3, 6.2 antaranya yang boleh dan wajar jika dibaca secara objektif menampilkan risiko pendedahan kemungkiran kedaulatan undang-undang saya tidak ingin melebarkan setiap klausul tersebut di sini pada masa yang sama kerajaan pula mengatakan tidak tidak ada pendedahan kemungkiran kedaulatan negara kerana ianya perlu untuk menjamin hubungan baik menentukan tarif yang adil dikenakan kepada negara supaya ekonomi negara tidak terjejas. Persoalan di sini, adakah jawapan negara, maaf, jawapan pihak kerajaan berkaitan dengan tiada kemungkiran atau pendedahan kepada kemungkiran kedaulatan undang-undang itu satu jawapan yang betul dan lengkap. Menurut Menteri Miti Tengku Zafrul dan juga Perdana Menteri Anwar Ibrahim sekiranya perjanjian itu tidak ditandatangani maka Malaysia terdedah kepada tarif yang lebih tinggi daripada apa yang dikenakan 19% di parlimen Tengku Zafrul mengatakan mungkin dikenakan 40% mungkin 100%. Itu adalah sidang parlimen pada 29 Oktober. Pada hari ini, 1 November 2025, Malaysia kini melaporkan kenyataan Zafrul atas tajuk Malaysia berdepan tarif 100% jika tolak perjanjian timbal balas Amerika Syarikat. Pokoknya, bukankah itu menjadi pengakuan di pihak kerajaan bahawa jika perjanjian itu tidak ditandatangani maka risiko ekonomi Malaysia jauh lebih tinggi boleh memudaratkan Malaysia dalam pandangan kerajaan lah dan bukankah itu bermaksud kerajaan telah pada masa itu menerima hakikat mereka ditekan mereka dalam erti kata lain diugut secara tak langsung kalau tak tanda tangani maka anda hendak bersedia untuk tarif lebih tinggi dan kesan lain kepada ekonomi Malaysia dan bukankah tekanan-tekanan dan ugutan-ugutan itu bermaksud Malaysia telah tidak fokus kepada kemungkiran-kemungkiran kedaulatan negara dalam menandatangani perjanjian tersebut bagaimanakah pada satu nafas negara kita kerajaan kita mengatakan kita terpaksa menandatangani untuk mengelakkan tarif yang lebih tinggi dan pada nafas yang sama mengatakan kami tidak menggadaikan atau mendedahkan risiko kepada kemungkiran kedaulatan negara ini tidak selari Kenyataan kerajaan sendiri dalam pandangan jujur saya Adalah satu pengakuan bahawa besar kemungkinan Kerajaan kita telah pun membiarkan pendedahan kepada kemungkinan kedaulatan negara Demi apa yang mereka percaya adalah risiko ekonomi negara Keduanya Kalaulah itu seperti yang disahkan oleh Menteri Miti di Parlimen dan melalui kenyataan pada hari ini, maka itu bermaksud bahawa mereka tidak boleh menyahkan pandangan pakar-pakar perundangan secara khususnya bahawa klausa-klausa yang telah saya sentuh tadi secara ringkas sememangnya telah tidak dipikirkan untuk memelihara kedaulatan negara kerana kekhawatiran kesan kepada ekonomi dan itu salah dari segi konsep keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang mana-mana kerajaan dalam mana-mana hubungan antara bangsa sekalipun tidak boleh semata-mata kerana kekhawatiran ekonomi menggadaikan kedaulatan undang-undang menggadaikan kedaulatan negara dan memungkinkan kemungkinan kepada peruntukan perlembagaan negara kita klausa-klausa seperti pertamanya tidak boleh memasuki perjanjian dengan negara lain jika kepentingan Amerika dalam pandangan Amerika Syarikat akan dicabuli itu menidakkan kebebasan kedaulatan negara untuk berurusan dengan negara lain. Kedua, tidak ataupun perlu mengikut apa-apa sekatan ekonomi Amerika Syarikat kepada negara lain jika hendak meneruskan dengan kebaikan kandungan perjanjian timbal balik tersebut. Itu juga menghalang negara kita dalam perhubungan antara bangsa dengan negara lain secara khususnya seperti tak perlu kita berdalih dengan negara China dengan negara Rusia sekurang-kurangnya bukankah itu mencabuli mendedahkan negara kita kepada pencabulan hak mutlak kedaulatan untuk berurusan dengan negara lain ketiganya logo-logo halal Amerika tidak boleh dipersoalkan melalui prinsip-prinsip ataupun proses dan prosedur cakim logo halal di negara kita adakah kita mendedahkan martabat pengeluaran sijil halal Malaysia kepada apa yang disediakan oleh Amerika Syarikat di manakah maruah negara kita apatah lagi apabila Islam adalah agama persekutuan dan hormat antarabangsa kepada sijil halal negara kita. Now, oleh itu ketiganya, bagi saya kerajaan kena mengakui tidak boleh berdolak-dalih bahawa kalau mereka mengatakan sekiranya kami tidak menandatangani kerajaan apa nama ni perjanjian tersebut Ianya akan mendedahkan negara kepada risiko kenaikan tarif yang tidak dapat kita tangani dari segi ekonomi. Kalau itu pengakuan mereka, maka itu bermaksud mereka telah tidak mengendahkan kedaulatan negara. Dan inilah dia. Bagi kita sebagai rakyat Malaysia, suatu pengakuan sah daripada kerajaan Kini, bahawa perjanjian ini kerana terpaksa mungkin boleh mendedahkan kepada pencabulan kedaulatan negara. Adakah pencabulan itu akan berlaku atau tidak? Kita tidak akan tahu sekarang. Kerana sehingga Malaysia tidak membuat keputusan berkaitan perjanjian dengan negara lain, mana-mana pandangan yang berdikas syarikat tentang kemungkinan pencabulan perjanjian ini cuma akan diketahui pada masa itu kelak. Tapi kemungkinan itulah menampilkan persoalan tentang kedaulatan negara yang telah dicabuli dan akan terzahir pada ketika itu kelak. Ini kena difaham dengan jelas oleh kesemua pihak tak mengira sama ada ianya adalah penyokong tegar kerajaan maupun pembangkang itu bukan isunya <coughs> ini adalah isu kedaulatan negara keempat isu sama ada perjanjian ini telah mencabuli dan berisiko mencaburi kedaulatan negara kita bukan untuk orang politik Jawa. Bukan untuk pemimpin kerajaan yang berlatar belakangkan politik iaitu Perdana Menteri Anwar Ibrahim ataupun Menteri MITI Tengku Zafrul untuk jawab dan yakinkan rakyat. Isu kedaulatan negara, peruntukan keluhuran perlembagaan dan konsep-konsep kedaulatan undang-undang adalah untuk penasihat undang-undang kerajaan jawab iaitu sehinggalah pejabat peguam negara melalui peguam negara tidak tampil dengan kenyataan perundangan yang lengkap untuk meyakinkan rakyat bahawa klausa-klausa yang disentuh atau yang muncul dalam perjanjian Malaysia Amerika Syarikat itu tidak menjejaskan kedaulatan negara mahupun peruntukan perlembagaan dan polisi-polisi berpandukan kedaulatan undang-undang sehingga itu berlaku sehingga itu rakyat tidak boleh menerima penjelasan orang politik berkaitan undang-undang dan perlembagaan oleh itu bukan kita nak persoalkan kejujuran atau keikhlasan kerajaan untuk mentadbir ekonomi negara tetapi mana-mana urus tadbir negara tidak boleh mementingkan ekonomi melebihi daripada kedaulatan negara sekiranya tidak ianya akan bermaksud secara tidak langsung dan langsung bahawa kita telah membenarkan negara ini dijajah semula oleh anasir luar dalam hal ini oleh Amerika Syarikat dalam urus takbir negara kita sendiri. Itu maksudnya. Ya, kadang-kadang keputusan kerajaan yang tegas boleh mencacatkan perkembangan ekonomi sementara. Tapi saya yakin pakar ekonomi negara, pakar kewangan negara semestinya mempunyai pelbagai cadangan untuk mengimbangkan kesusutan ekonomi cuma kerana tidak mengikuti kehendak Amerika Syarikat melalui cara-cara perdagangan dengan pihak-pihak negara-negara lain. Itu untuk pihak ekonomi selesaikan. Kami sebagai orang undang-undang tidak berhasrat mencampuri perkara itu. Tetapi dari sudut perlembagaan dan kedaulatan negara, apa-apa keputusan ekonomi tidak boleh mengenepikan, menidakkan, mencabuli kedaulatan negara. Kalau tidak, tidak ada maksudnya kita mengatakan Malaysia sudah merdeka.